Right. So untuk hari ni kita akan belajar haba pendam tentu. Haba pendam tentu ataupun specific latent heat. Okay. So haba pendam tentu ataupun specific latent heat. Jadi sekarang ni cikgu nak ajar dia punya definition dulu. Okay. So cikgu nak ajar dia punya definition dulu. So definition dia adalah, panjang definition dia, jumlah tenaga haba diperlukan untuk ubah keadaan jirim 1 kg bahan. Wih, panjang. Tanpa ubah suhu. Okey, jumlah tenaga haba yang diperlukan untuk ubah keadaan jirim 1 kg bahan tanpa ubah suhu. Okey, amount of heat energy needed to change state of matter of 1 kg object without change in temperature. Okay, panjang. Tanpa lepas ni tak ada dan terlepas panjang. So ni definition dia. Okay, jumlah tenaga yang diperlukan untuk ubah keadaan 1 kg jirim tanpa ubah suhu. Okey, maksud ubah keadaan jirim. Maksud ubah keadaan jirim ataupun state of matter ni macam kita ada tiga. Okey, kita ada pepejal, kita ada cecair, kita ada gas. Ha, ni keadaan jirim lah. Ni adalah keadaan jirim. Okey, cikgu nak tanya satu soalan. Berapa suhu ais? What is the temperature of ice? Pure ice. Kira temperature. Okay, so temperature of ice adalah zero. Yes, bukan trick question. Bukan trick question. It is 0 degree Celsius. Betul. So sekarang ni, dia berubah. Okay, bila kita, bila dia cair. Okay, bila dia cair, dia akan jadi cecair lah. Okay, so sekarang, okay, untuk dia tukar daripada 1 kg ice nak tukar kepada 1 kg cecair, okay, tenaga dia adalah haba pendam tentu, specific latent heat. Okay, contoh, contoh, katakanlah sekarang ni 1 kg ais. Okay, dia cair. Jadi 1 kg liquid. Berapa suhu cecair? Bertambah ke berkurang? Bertambah ke berkurang? Confident dengan jawapan sendiri. Soalan cikgu adalah kita ada 1 kg ais, lepas tu dia cair. Bertambah ke berkurang suhu dia? Okay, salah. Jawapan dia adalah the same. Kurang. Kalau ais waktu dia ubah keadaan, ubah keadaan jirim, nampak tak? Without change in temperature. Okay, tanpa mengubah suhu. Jadi korang kena faham benda tu. Bila kita cakap pasal haba pendam tentu atau specific latent heat, dia punya state of matter berubah. Sure, state of matter changes. Keadaan jirim dia berubah tapi suhu dia adalah sama. So kalau 0 degree Celsius untuk ais pepejal, okay, bila dia cair, dia still 0 degree Celsius. Okay, alright, cikgu tukar situasi eh. Katakanlah korang ada air. Okay, korang panaskan air. So air ni jadi 100 darjah Celsius. Okay, cikgu nak tanya, 100 darjah Celsius ni dia mendidih kan? So nanti dia akan tukar jadi wap. Dia akan tukar jadi steam lah. So berapa temperature wap ni? Okay, berapa temperature wap? Lagi tinggi ke lagi rendah? Definition jangan risau, dalam petak saya ada kan? Okay,
Very good. So point dia adalah it will still be 100 degree Celsius. Kenapa? Sebab bila kita kata specific latent heat, okay, yang ubah adalah keadaan je. The state je yang ubah. Okay, tapi suhu sama. Itulah dia. Okay, ni korang kena betul-betul faham. Okay, dalam keadaan, bila dia ubah dia punya keadaan, okay, yang ubah adalah keadaan jirim dia saja, state of matter saja, tapi temperature dia kekal sama. Okay, jadi itulah dia specific latent heat. Jadi kalau kita patah balik kat sini, haba penam tentu atau specific latent heat adalah jumlah tenaga yang diperlukan untuk ubah keadaan jirim 1 kg bahan tanpa ubah suhu. Heat energy needed to change state of matter of 1 kg object without change in temperature. Itulah tanpa ubah suhu. Keyword tu penting. Okay, so sekarang sekejap ya. Okay, formula. Okay, formula dia adalah Q sama dengan ML. Formula dia adalah Q sama dengan ML. Di mana L ni adalah haba pendam tentu ataupun specific latent heat tadi. M adalah mass ataupun jisim. Okay, Q apa? Yes, okay. So Q adalah tenaga ataupun energy. Kalau korang tak sure dalam exam yang mana satu energy, siapa Q semua kan, tengok unit. Kalau dia joule tu, dia lah tu. Okay, kalau dia joule tu, dia lah tu. Right, so tulis dulu formula dia, Q sama dengan ML. Kejap lagi cikgu tunjuk contoh soalan. So, itulah cerita dia. Jadi, formula dia adalah Q sama dengan ML, di mana M adalah mass atau jisim, L adalah specific latent heat, haba penam tentu dan Q adalah tenaga. Okay, sekarang ni, hari ni kita tak akan slide cikgu conteng kat sini. So, katakanlah, okay, kita ada satu solid ni. Okay, cikgu tak cakap dia bukan ais, dia bukan apa tau, dia solid biasalah. Solid, solid atau pejal. So sekarang ni, katakanlah dia 3 kg. Katakanlah 3 kg. Lepas tu kan bila kita panaskan dia, bila kita panaskan 3 kg ni, kita panaskan dia, kita bagi dia energi 1300 joule. Okay, kita ada satu solid 3 kg, kita panaskan dengan 1300 joule, menyebabkan dia cair keseluruhannya. Maksudnya when we give 1300 joule of energy dekat 3 kg ni, dia akan cair semuanya. Question dia adalah berapa specific latent heat? Okay, ataupun berapa haba pendam tentu dia? Okay, so sekarang cikgu nak tanya, formula kita tahu kan Q sama dengan ML. Kita nak cari apa sebenarnya? Q ke M ke L? Okay, sebab dia macam kita kena tahu dulu kita tengah cari apa. So kita tengah cari L, specific latent heat atau haba pendam tentu dia adalah L. Very good. Okay, so sekarang ni berapa nilai Q? Apa? Dan nanti kejap lagi cikgu bagi lagi satu soalan yang korang boleh buat sendiri. Okay, yang ni dulu. Berapa nilai Q? Q adalah tenaga. Okay, so katakanlah sekali lagi kalau korang tak tahu kan what is energy, macam mana satu pula energy benda ni kan. Okay, tengok joule. Nampak je joule energy lah tu. So 1300 sama dengan M. Berapa M kita? Ha, pandai. Okay, M kita adalah mass. The same. So mass kita adalah 3. So cari nilai L. Okay, so kiralah berapa nilai L. Dan tolong bagi cikgu bersama unit. Cikgu tahu cikgu tak bagi lagi. Tapi cikgu try. Swita betul, Haziq betul, Joshua betul, Yumna betul. Okay, Maya Mira betul.
betul, Chong betul, Shira betul, Diana betul, Lalita betul. Very good. Okay, Amanda, good try. Salah unit. Okay, Alia, unitnya nombor betul. Okay, so untuk dapatkan benda ni, okay, untuk dapatkan benda ni, kita tahu kita kena pakai formula lah kan. So kita gerakkan. Bila kita gerakkan, dia 1300 bahagi dengan 3. Okay, dalam exam boleh terus kira, tapi cikgu nak tunjuk something. 1300 ni kan joule, 3 ni kan kg. Jadi katakanlah dalam exam tiba-tiba tak ingat formula, tiba-tiba tak tulis salah. So 1300 bahagi dengan 3 tu korang dapat 433.33 macam tu lah. Okay, so joule kg negatif 1 sebab joule per kg. Jadi dia tak ada macam alamak banyaknya formula nak kena, dah banyaknya unit nak kena hafal. Formula lagi, unit lagi, tak, bukan. Okay, korang dah tahu formula, guna je lah benda ni untuk tahu dia punya unit. Okay, dengan itu dapatlah cara yang tu. Okay, sekarang cikgu akan buat lagi satu. Okay. Oh, setakat ni dulu. Okay, 1 sampai 8 kat mana kita? 1 tak faham, 8 faham kat mana kita? Maksud senang kan? Okay, okay, sure, sure, sure. Okay, next question. Next question eh. Yang ini dia upgrade sikit, nak tengok kepahaman pasal formula. Okay, bukan sekadar pakai formula je, kita kena faham formula tu. Okay, sekarang 8000 joule diberi dekat cecair ni. Okay, 8000 joule diberi dekat cecair ni. Okay, so katakanlah cecair ni total dia 3 kg. Okay, so total dia 3 kg. Okay, selepas kita bagi dia 8000 joule ni, okay, daripada 3 kg, asal-asal 3 kg tau. After it is given 8,000 joule, selepas kita bagi 8,000 joule ni, dia jadi 2.5 kg. Cikgu ulang soalan. Ada satu bahan ni, dia cecair, liquid eh, liquid. So liquid ni dia 3 kg. Kita panaskan dia dengan 8,000 joule, daripada 3 kg dia jadi wap. Okay, dia jadi wap. Okay, dari 3 kg tu tinggal 2.5 kg je. Okay, so sekarang ni kita tahu asal dia, original dia adalah 3 kg liquid. Okay, baki liquid adalah 2.5 kg. So yang dah jadi vapor ataupun yang dah jadi steam tu, vapor lah sebenarnya, gas. Ha, tu kan tak ada. Yang dah jadi gas berapa? Okay, 3 asal, liquid yang tinggal, okay, liquid yang tinggal adalah 2.5 kg. So berapa yang dah jadi gas? So 0.5 kg. Okay, sekarang cikgu nak tanya soalan dia. Soalan dia adalah calculate dia punya specific latent heat ataupun haba pendam tentu. Cabaran dia dekat sini tiba-tiba ada banyak value. Cuba send dekat cikgu jawapan, korang rasalah, korang rasa. Okay, korang rasa M mana nak pakai? Kita dah tahu formula dia Q sama dengan ML kan? Ha, cikgu nak tanya dulu, kita dah tahu Q dia 8000 semua, M dia yang mana? Ha, M dia yang mana? 3 ke 2.5 ke 0.5? Sebab setakat ni cikgu terima semua jawapan ada. 3 ada, 2.5 ada, 0.5 ada. Korang rasa yang mana? Which one is the best untuk guna formula ni? Okay, cuba bagi tahu eh. Yang kita pakai adalah 0.5. Okay, sebab tengok balik definition. Dia kata untuk ubah keadaan jirim. Okay, tenaga untuk ubah keadaan jirim. Jadi dalam soalan ni yang dah berubah adalah 0.5. Okay, yang dah berubah adalah 0.5. Itulah poin dia. Jadi dalam soalan ni, bila kita nak pakai M, M tu adalah yang dah berubah bentuknya daripada original. Energy yang digunakan untuk ubah bentuk dia. So daripada 3 ni, sebenarnya kita hanya guna 0.5. Okay, tujuan cikgu tanya soalan ni, just nak make sure kita faham M yang kita pakai tu yang mana satu. So dalam case ni, M kita 0.5 sebab itu yang change dia punya state.
Okay, dengan itu silalah cari unit tolong bagi dengan betul. Ha, jawablah. Okay, Swita, Ania, Amanda, betul. Haziq, kenapa unit dia gitu? Okay, Maya Mira, betul. Ni cikgu rasa tertinggal satu nombor kat depan. Cikgu rasa lah. Yuna, betul. Dayana, betul. Chong, betul. Shira, betul. Ika, unit salah. Joshua, betul. Betul, Fairina, Brandon, Najiha, Alia, betul, Diana, betul. Okay, start sebab nama dia betul. Dia ada banyak E. Korang pun struggle nama. Okay. So, 8,000 bagi 0.5 dapatlah 16,000. Okay. Joule, kg, negatif 1 atau 16,000 boleh juga. Ada yang hantar kan jawapan 60. Eh sorry, 16 kilojoule. Sama je, kilo kan 1,000. Okay, gitulah dia. Okay, setakat ni. Siapa nak tanya soalan boleh lah tanya dulu. Boat lah ada. Okay, kalau tak ada, untuk benda ni kan, kalau korang tengok, kita dah belajar which mass to use. So 1 sampai 5 kat mana kita? Setakat ni lah 1 sampai 5 dekat mana kita? Kenapa 16 sahaja? Tak, sebab 16 tu 16K. Nampak tak? K tu maksudnya ribu, kilo. Jadi kalau 16,000 joule sama dengan 16,000 tu K kan, kilo. So dapatlah ni. Jawapan akhir biasanya joule ke kilo joule? Oh joule je. Biasanya joule. Cikgu cakap yang ni sebab tadi ada yang jawab kilo joule. So cikgu nak cakap lah betul juga jawapan tu. Cuma biasanya kita pakai joule je. Tapi boleh, tak ada masalah. Okay. Alright, settle. So sekarang, sekarang ni cikgu nak cakap. Eh, sekejap. Sabar. Apa pun kita akan patah balik dekat dia punya definition. Okay, definition dia tadi adalah kita patah balik dekat definition. Tenaga yang diperlukan untuk ubah keadaan jirim. Okay, heat energy needed to change the state of matter. Okay, itu adalah haba pendam tentu. Okay, tapi kan, tapi dia sebenarnya haba pendam tentu ni dia bahagi kepada dua. Okay, haba pendam tentu ataupun specific latent heat ni is further divided into two. Okay, cuba tengok. Gambar nombor satu adalah daripada pepejal tukar kepada cecair. Gambar nombor satu, pepejal tukar kepada cecair. Katakanlah pepejal ni 30 darjah Celsius. Bila dia cair, apa jadi dekat suhu cecair? Okay, bertambah ke berkurang? Apa jadi pada suhu cecair? Lebih ke kurang 30? Ini dah kali kelima dah tanya soalan ni. Okay, so korang haba pendam tentu suhu sama kan? Jadi daripada 30 ni, okay, dia still akan jadi 30 darjah Celsius. Okay, sebab haba pendam tentu yang berubah adalah keadaan jirim, bukan suhu. Pegang benda tu betul-betul, bukan suhu. Yang berubah adalah keadaan jirim. Okay, daripada pepejal jadi cecair. Okay, so untuk pepejal tukar kepada cair, dia sebenarnya ada nama lagi spesifik. Kan, kita dah tahu haba pendam tentu, betul. Haba pendam tentu. Tapi dia ada nama panjang, haba pendam tentu pelakuran. Specific latent heat of vaporization. Okay, haba pendam tentu pelakuran atau specific latent heat of fusion. Okay, pepejal tukar kepada cecair, haba pendam tentu. Cecair tukar kepada gas, haba pendam tentu juga. Tapi dia ada spesifik lagi.
Pepejal kepada cecair, haba pendam tentu pelakuran. Specific latent heat of fusion. Okay. Cecair kepada gas, nama dia adalah haba pendam tentu penguapan. Okay, ataupun specific latent heat of, ini baru betul, vaporization. Okay, dan korang fikir dia punya logik lah sebab nama dia kan wap, wap tu gas. So, cecair kepada gas kita panggil haba pendam tentu penguapan ataupun specific latent heat of vaporization. Okay, so dia depends lah. Jadi definition dia, suhu sama juga. Contoh, katakanlah benda ni, ni adalah cecair kan. Cecair ni adalah 500 darjah Celsius. Okay, sewaktu dia jadi gas, gas tu 500 darjah Celsius juga. Sebab sewaktu haba pendam tentu atau specific latent heat, suhu dia still sama. Okay, gitulah dia. Jadi, kalau soalan tanya definition. Okay, kalau soalan tanya definition, korang kena tengok betul-betul lah. Okay, tengok eh. Contoh eh, kita patah balik sini. Cikgu tak tulis balik sebab dia panjang. Okay, tapi korang tengok kat sini. Okay, jumlah tenaga haba yang diperlukan untuk ubah 1 kg bahan tanpa suhu. Okay, ini adalah haba pendam tentu, general. Specific latent heat, general. Okay, besar dia. Tapi kalau dia tanya haba pendam tentu pelakuran. Okay, kalau pelakuran ataupun specific latent heat of fusion, apa kepada apa tadi? Antara apa dengan apa? Specific latent heat of fusion. Antara apa dengan apa? Nah, singkat tak apa, jangan tak kenal. Okay, so antara pepejal dan cecair kan? So, kalau haba pendam tentu pelakuran, specific latent heat of fusion, jumlah tenaga haba yang diperlukan untuk ubah 1 kg pepejal kepada cecair tanpa ubah suhu. Ayat dia macam sama tapi tukar tambah pepejal kepada cecair tanpa ubah suhu. Specific latent heat of vapor, of fusion is the heat energy needed to change. Okay, 1 kg solid to liquid without change in temperature. So kalau tadi kita cakap bahan je, kita tak kata tukar keadaan. Apa yang bertukar tak tahu, yang penting keadaan. Jirim. Okay, itu dia punya general, haba pendam tentu, specific latent heat. Tapi bila sebut fusion, pelakuran, kita kena cakap, oh pepejal, cecair, cecair, pepejal. Solid liquid. Okay, so sekali lagi, haba pendam tentu pelakuran adalah jumlah tenaga haba diperlukan untuk ubah 1 kg pepejal kepada cecair tanpa ubah suhu. Okay. Specific latent heat of fusion is the energy needed to change 1 kg solid to liquid without change in temperature. Itulah maksud dia. Okay. Jadi sekarang cetrai. Okay, ni tak payah type lah. Panjang lah type. Okay. Specific latent heat of vaporization. Haba pendam tentu penguapan. Cetrai. Okay, fikir dulu. Kalau haba pendam tentu penguapan ataupun specific latent heat of vaporization. Kalau korang nak tulis apa, fikir dulu pun tak apa. Sekejap lagi cikgu sebut. Tengok sama tak dengan jawapan korang. Ania betul lah tu. Go try. Yes. Ika boleh juga, boleh je. Cuma dia panjang kan. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Betul lah tu. Betul. Okay, Amar betul. Dayana betul. Wih, laju. Sekejap eh. Kalau korang nak send boleh je. Cikgu baca ya. Okay, so Swita cikgu assume awak tahu kan depan-depan dia. Dia tak boleh start daripada situ je. Dia kena start daripada amount of energy needed juga. Dia memang kena full. Okay, Ina betul. Okay, Nick betul.
Okay, Izzat, tak lengkap. Ada satu benda yang awak tertinggal. Cuba tengok. Okay, Mai, okay. Alright, Diana, okay. Yes, Izzat, sekarang dah betul. Okay, so sama je macam tadi, bezanya. Okay, haba pendam tentu penguapan adalah jumlah tenaga. Okay, yang diperlukan untuk ubah keadaan 1 kg cecair kepada gas tanpa suhu, tanpa ubah suhu. Okay, amount of heat energy needed to change 1 kg liquid to gas without change in temperature. Okay, kalau tengok buku test, definition dia lain sikit, panjang sikit, tapi maksud dia sama lah. Okay, maksud dia sama sahaja. Okay. Ya, betul. Pepejar cecair, cecair gas. Yes, betul. So, maksudnya yang korang kena ingat, okay, penguapan tu antara cecair dengan gas. Liquid to gas. Kalau pelakuran ataupun fusion, pepejar kepada cecair. Solid kepada liquid. Okay, gitulah ceritanya. Okay, sekarang cikgu tukar situasi. Kejap, perbezaan antara pelakuran. Okay, susunan dia tak kisah. Asalkan maksud dia betul. Okay, dia macam bukanlah ayat dia sebiji macam tu je. Tak, ayat dia dia macam asalkan maksud dia betul-betul lah tu. Nak letak objek depan ke objek belakang ke tak kisah. Yang penting ada perkataan 1 kg. Okay, lepas tu change antara apa kepada apa. Okay, gitulah cerita dia. So boleh saja, sama je maksud dia. Okay, so sekarang kita tanya, cikgu nak tanya satu situasi eh. Kejap dulu. Okay, so kita ada pepejal. Okay, lepas tu pepejal ni katakanlah dia 500 gram. Okay, lepas tu kita panaskan dia. Kita panaskan dia dengan heat lah, apa. Nah, quantity of energy tak kisah. Lepas tu nanti, okay, 500 ni semua akan cair. Okay, semua ni akan cair. 500 gram akan cair. Okay, diberi specific latent heat. Okay, dalam kes ni fusion ke vaporization? Pelakuran ke penguapan? Okay. Kan? Fusion, betul. Pelakuran. Kenapa? Sebab pepejal cecair. So katakanlah value dia adalah 250 sabar. Joule, tak mah. Terus sabar. Sorry. Katakanlah 3500 joule kg negatif 1. Ha, okay. Haba pendam tentu pelakuran ataupun specific latent heat of vaporization of this object is 3500 joule per kg. Macam ni lah. Question dia adalah calculate the energy. Kira tenaga yang diperlukan. Bersama unit ya anak-anak, bersama unit. Okay, Haziq betul, Swita betul, Mai betul, Joshua betul, Chong betul. Bersama unit. Okay, Lalita, Shira, Anya betul, Amanda betul, Ika betul, Nick betul. Ha, Yuna. Cuba tengok balik. Kawan kita yang tu betul. Cuba tukar nama tu. Boleh je tak nak tukar. Nanti cikgu panggil lah nama macam tu. Menarik. Okay, cikgu rasa ada yang terbalik-terbalik kira lah. Diana betul, Danish betul, Ina betul. Okay, korang. Formula dia adalah Q sama dengan ML. Kita nak cari Q kan. Cikgu nak tanya M berapa kat sini? Berapa M? Okay. So dalam kes ni M kita adalah 0.5. Cikgu tanya benda ni sebab tadi ada kawan kita tanya. Okay, kawan kita tanya kena tukar kg ke? Okay, so kenapa kena tukar kg? Sebab cuba tengok unit ni.
Okay. Cikgu tak boleh kata sentiasa tukar KG. Biasanya tukar KG tak pernahlah lagi boleh pakai gram. Setakat ni lah yang cikgu tengok. Tak adalah lagi yang diorang tanya pasal gram. Tapi possible. So tengok unit ni. Kalau kat sini dia kata per KG, kat sini pun kena tukar kepada KG. Biasanya memang dia KG je lah. Tapi just in case check. Okay, sebab possible je soalan dia bagi joule gram negatif satu. Boleh juga. Okay, tapi biasanya yang cikgu nampak dia pakai KG lah. Okay, jadi sekarang ni itu sebabnya kita tak boleh terus pakai 500. So daripada 500 gram, kalau kita nak tukar kepada KG, kilo, kilo tu ribu. So divide 1000. So dari situ dapatlah benda ni, 0.5. Okay, lepas tu kita carilah L dia. So L dia apa? 3500. Tekanlah calculator dapat 1750. Unit dia adalah joule. Itulah cerita dia. Okay, setakat ni. Siapa ada soalan nak tanya? Ikutlah ada benda. Tanya je dulu. Nanti, wih, ada Britney Spears join kelas kita hari ni. Risau. Okay, tapi boleh, tak ada masalah. Ada sesiapa nak tanya soalan lagi? Okay, setakat ni 1 sampai 9 kat mana kita? Satu tak faham, 9 faham. Kat mana kita? Amboi, kita tanya sampai 9 je. Nombor dia lebih-lebih. Tapi tak apalah, boleh je tu, confident. Okay, tunggu-tunggu. Kita ada soalan lain. Alright, so. Cik rasa okey dah kot yang tu. Okay, kita bagilah lagi satu soalan yang senang. Lepas tu kita upgrade maklumat. Okay, katakanlah. Okay. Sekarang ni, tengok skill lukisan cikgu, sabar jap. Wow, what's this? Dekat sini, dia tulis bacaan penimbang kata 250 gram. 250 gram. Okay. Soalan dia adalah kira tenaga diperlukan hingga bacaan menjadi gram. Okey, diberi haba pendam tentu. Okey, ni cecair tau. Dia nak jadi gas. Haba pendam tentu apa? Bagus. Vaporization. Okay, so diberi specific latent heat of vaporization ataupun haba pendam tentu dia 7 × 10^4 joule kg negatif 1. Soalan dia adalah, katakanlah sekarang ni dia dah sampai boiling point lah. So kira tenaga yang diperlukan untuk bacaan ni dari 250 jadi 235. Ha, ini cikgu bagi korang buat dulu. Try. Sekejap. Soalan dia tenaga terus. Cikgu tak minta mass. Cikgu minta tenaga. Energy. Okay, Amar betul. Swita betul. Lalita, Izzat, Mai, Haziq, Brandon betul. Danish betul. Okay, Shira betul. Okay, Chong betul. Amanda betul. Siti, cikgu rasa awak pilih mask yang salah. Mask yang awak pilih tu salah. Okay, Wafiq betul. Okay, ada yang terlebih ni.
Okay, oi, cikgu rasa awak punya sama ada salah type atau salah kira. Joshua, math salah. Nick, betul. Ania, awak punya math salah juga. Okay. So, cerita dia macam ni. Formula kita Q sama dengan ML. Kita nak cari Q lah. So, M kita, okay, dia macam ni tau. Haba pendam tentu penguapan atau vaporization, maksudnya berapa M dia akan jadi M yang dah berubah. Okay, M adalah jisim yang dah berubah bentuk. So sekarang kita start dengan 250 liquid. Sekarang jadi 235 gas. Jadi berapa banyak yang dah berubah? Eh tipu, sorry. Bacaan dia sekarang jadi 235. Jadi berapa yang dah berubah? Okay, cik ulang statement tu, kita start dengan 250 gram liquid. Okay, tapi sekarang yang jadi liquid adalah 235. Maksudnya yang dah meruap, yang dah jadi gas adalah 250 tolak 235. So kita akan dapat 15 gram. So 15 gram ni adalah mass. Tapi tak boleh tulis 15. Sebab kat sini kg pula, nampak? Dia benda yang sama, formula senang Q sama ML. Tapi bila soalan tanya, takkan dia macam alat senang-senang masuk je lah. Tak, dia mesti bagi information yang buat korang fikir sikit. Inilah contoh dia. Okay, so 0.015 kg L, 7 kali 10 kuasa 4. Ha, masuklah. Dapatlah 1050. Itulah cerita dia. Okay, so itulah cerita dia. Sekarang, siapa ada soalan untuk soalan ni? Okay, dalam kes ni jangan risau pasal positif negatif tu, sebab kita kena ingat M kita ni 0.015. Maksudnya dia tak ada isu positif negatif, dia still dipanaskan. Okay, haba still diserap. Okay, positif negatif tu biasanya digunakan untuk bagi tahu dia apa, diserap ke ataupun dibebaskan. Tapi tak apa, point dia adalah guna je positif. Okay, sekarang nak tambah lagi maklumat ni. Okay, ni cikgu nak tanya sikit orang yang hari tu join ataupun yang tak join pun tapi still tahu formula untuk tenaga elektrik. Kalau ada pemanas, okay, electrical energy, kalau tiba-tiba ada alat pemanas, formula apa kita nak pakai? Okay, kalau tiba-tiba dia kata, oh air dipanaskan dengan pemanas elektrik, ha, apa nama, apa formula yang kita nak pakai? Formula kita adalah Q sama dengan PT. Wah, tak cantiknya sampai ya. Q sama dengan PT. Di mana Q tenagalah, P adalah power ataupun kuasa. Okay, T adalah masa, time. So power ni unit dia adalah dalam W. W ni adalah watt, macam tu. Okay, so ini adalah tenaga elektrik. Tadi kita belajar, okay, kita belajar Q sama dengan ML. So sekarang contoh soalan. Okay, tak apa, yang ni kita buat bersama-sama dulu. Okay, katakanlah cecair, dalam ni ada cecair. Cecair ni dah sampai takat didih lah, suhu dia memang dah tinggi. Lepas tu sekarang ni kita ada pemanas elektrik. Okay, kita ada pemanas elektrik. Okay, sekarang ni katakanlah pemanas elektrik ni power dia adalah 500 watt. Okay, 500 watt. Okay, dia digunakan selama 100 saat. Dia digunakan selama 100 saat. Soalan cakap cecair ni dia punya specific latent heat L dia adalah, sabar eh, cikgu nak kira dia.
2.5 kali 10 kuasa 6 joule kg negatif 1. Okay, so sekarang ni kita ada pemanas air yang kuasa dia 500 watt. Dia digunakan selama 100 saat. Okay, diberi liquid ni dia punya specific latent heat adalah 2.5 kali 10 kuasa 6. Question dia adalah berapa banyak mass yang dah jadi gas? Okay. Sekarang tak apa, kita buat dulu eh. Yang mana rasa saya dah tahu boleh buat, buatlah. Tapi nak cakap jap. Okay. Sekarang ni dalam soalan ni kita ada tenaga elektrik. Okay, lepas tu kita tahu dia berubah bentuk. Okay, cikgu nak tanya dalam soalan ni yang mana lengkap maklumat kita? Yang mana maklumat kita lengkap? PT ke ML? Yang maksudnya kita boleh calculate energy. PT atau ML? Ni kita buat step by step. Pada siapa yang tak familiar, ni step by step. Okay. Yang lengkap, yang complete adalah PT sebab ada power, ada time. So, Q adalah 500 times 100. Dapatlah 50,000 joule. Okay. So, dia bagi 50,000 joule energy. Jadi liquid ni dapat berapa? Dia bebaskan, okay, pemanas elektrik tu dia bekalkan 50,000. Jadi cecair tu dapat berapa? So cikgu nak bagi tahu cecair tu akan dapat 50,000 juga. Okay, kenapa cecair tu dapat 50,000 juga? Sebab contoh bayangkan kita ada dua orang kat sini. Okay, kita ada Siti, kita ada Ain. Sorry Ain, itu je yang cikgu boleh fikir sekarang. Kita ada Siti, kita ada Ain. Okay, katakanlah Siti for some reason bagi dekat Ain 50,000 ringgit. Okay, Siti bagi Ain 50,000. Duit tu tak jatuh, tak ada apa-apa. Ain dapat berapa ringgit? Siti bagi 50,000 kat Ain. Ain dapat berapa? Okay. So, Ain dapat 50,000 juga kan? Yes, semua orang nak jadi Ain. Betul lah. Tak tahu kenapa kan? Betul lah. Dapat 50,000. So, Ain dapat 50,000. So, samalah dalam benda ni. Alat pemanas ni dia bebaskan, dia kan panaskan, so dia bebaskan 50,000. Jadi cecair tu mestilah dapat 50,000. Faham tak point dia? Okay, so apa saja yang pemanas ni bagi, itulah yang cecair tu dapat. Ha, itulah point dia. Jadi sekarang ni cecair tu akan kita gunalah Q sama dengan ML pula. So cecair tu dapat 50,000, tapi kita nak cari M. L kita 2.5 kali 10 kuasa 6. So dapatlah M. Tekan komputer, dapatlah 0.02 kg. Okay, ni satu cara. So sekali lagi go through ni. First, kita guna maklumat yang lengkap. Okay, yang kedua, kita tahu apa sahaja yang dia bagi tu, itulah yang dia dapat. So dapatlah ini. Atau, okay, ni pendek lagi. Okay, ni pendek lagi. Ada orang suka guna ni. Boleh je, mana-mana pun tak apa. Formula dia adalah, korang tahu Q sama dengan PT. Q juga sama dengan ML. Gabung lah. PT sama dengan ML. Dua kali 10 kuasa 10. Kenapa macam lainnya nombor 2 kali 10 kuasa 10? Cuba pakai apa? Bracket. Diana tekan kalkulator tu letak bracket. Tengok. Lain tak jawapan dia. Okay. So PT sama dengan ML. P adalah 500. T adalah 100. Kita nak cari M. Okay, L kita dah tahu. L kita adalah 2.5 kali 10 kuasa 6. Cuba tekan. Sama tak jawapan M kita? Okay, kalau tadi yang cikgu tunjuk ni, cikgu buat asing-asing. Q sama dengan PT, Q sama dengan ML. Lepas tu tiba-tiba kat sini,
benda yang sama, cuma ada orang dia suka sekali kan, boleh juga dapatlah PT sama ML gitu. Okay, so gitulah ceritanya. Ha, siapa nak tanya soalan? Okay, cikgu nak bagi lagi soalan lain ni tapi nak confirmkan dulu dapat ke tu. Dapat 0.05? Cikgu tak yakin ni. Cuba tengok, maybe 0.05 datang mana eh. Cuba tengok betul-betul ni 2.5 ni. 2.5 kali 10 kuasa 6. Cetakan kalkulator betul-betul. Sebab memang akan dapat kosong, sebab dia tak boleh dapat 0.05. Kelas sampai pukul berapa? Bila dia habis dalam 10 minit lagi? 10 ke 15 minit lagi. Okay. Ha, cepat nak tanya apa sebelum cikgu proceed question seterusnya. Kosong poin. Betul ke 0.02? Sekejap, sabar. Okay, check balik tau. Siapa yang tadi kata dapat 0.05 tu, cuba tekan kalkulator betul-betul. Memang dapat yang ni. Betul, confirm. Cikgu boleh cakap. Okay, cik tekan balik tau kalkulator. Cikgu rasa awak salah tekan tu. Okay, habis. Sekarang cikgu nak tanya soalan lain. Sementara tu kalau ada soalan, cakaplah. Soalan. Ini adalah pemanas air. Okay, pemanas ni, heater ni, dia masuk dalam blok yang beku ni. Okay, ni adalah solid. Okay, ni adalah solid. So, dia masukkan kat dalam ni. Solid nanti bila dia dipanaskan, dia akan cair kan? So, dia akan cair. So, waktu dia cair, dia akan memenuhi bekas ni lah. Okay. Soalan. Soalan dia adalah, katakanlah heater ni 150 watt. Okay, jika pemanas guna, wih bahasa, 2 minit. Okay, jika pemanas digunakan selama 2 minit. Okay, nombor 1. Okay, nombor 1. Kira tenaga yang diserap. Apa je? Okey. Diberi tiada haba hilang ke persekitaran. If the heater is used for 2 minutes, calculate the energy absorbed by the solid given that there is no heat energy lost to the surrounding. Okay, Amar betul, Swita betul, Dayana betul, Mai betul, Lalita betul, Brandon betul, Chong betul, Amanda betul, Haziq, Najihah, Siti, Natasha, Ui, betul, Ika, unit jangan lupa, Joshua, betul, Ania, unit mana? Okay, Danish. Okay, lupa nak cakap. Bukan lupa saja je sebenarnya. Masa dalam saat. Kalau dia bagi power dalam watt semua tu kan, masa mesti dalam saat. Okay, Danish yang lagi satu betul. Wafiq betul. Britney Spears pun betul. Itulah, nervous tapi itulah. Okay, Ania betul.
Yasmin, unit energi apa? Okay, Danish dah betul. Nick, cikgu rasa awak terlebih kosong. Yasmin betul, Syirah betul. Okay, so dalam soalan ini kan, kalau nampak alat elektrik semua tu, kita dah tahu dah mesti Q sama dengan BT atau Q sama dengan ML. Tengok yang cukup. Dalam kes ni yang cukup adalah Q sama dengan ML. Gunalah Q sama dengan ML. Tipu, Q sama dengan PT, yakin pula tu, confident kan? Q sama dengan PT, gunalah Q sama dengan PT. Okay, so sekarang ni P adalah 150 watt times dengan 120. Kenapa? Sebab tak boleh pakai minit direct. Dia kena 2 kali 60. Ha. Okay, tukar kepada saat. So dari sini kita akan dapat 18,000 joule. Okay, sekarang ni soalan nombor 2. Okay, katakanlah asal-asal mass dia adalah 500 gram. Asal-asal mass dia 500 gram. Okay, sekarang ni yang tinggal daripada 500 ni banyak dah cair. Yang tinggal adalah 150 gram. Question dia adalah berapa reading dekat sini? In kg. Bacaan dalam unit kg. Cik ulang, ais ni asal-asal dia Sekejap ya, seminit. Apa pula? Cikgu salah. Asal-asal dia 500 gram. Sekarang tinggal 150 gram. Okay, soalan sebenarnya cikgu nak tanya, kira specific latent heat ataupun haba pendam tentu pelakuran dia. Okay, Swita betul. Anda unit, tengok betul-betul unit tu. Amar pun sama, sila lihat unit sebetul-betulnya. Syirah check balik unit. Dah kenapa semua orang unit ni? Tak, unit korang tu betul. Unit tu betul tapi nilai tu jadi salah lah. Okay, Mayamira betul. Jangan lupa ya, kita main dengan kg. Haziq betul. Okay, Diana check balik. Cikgu rasa dia salah tekan kat mana-mana tu. Oh, menarik. Sekejap eh. Kenapa semua orang jawab lebih kurang macam tu? Mari sini cikgu tengok balik. Sekejap ya. Betul tak salah? Okay, Chon tengok balik, Amar tengok balik, Lalita betul, Wafiq betul, Syirah betul, Najihah betul, Anya betul, Ain betul, Cik Ui betul, Cik Amanda betul. Ah, Diana, cikgu rasa ambil mas yang salah. Kemungkinan besar lah. Okay, Danish betul. Izzat betul. Ika betul. Okay, so korang untuk yang ni kita akan guna Q sama dengan ML. Kenapa? Cakap pasal cair-cair kan? So ML lah. So Q sama dengan ML. So Q kita akan pakai 18,000. Kenapa? Tadi dah kira 18,000 sama dengan M. M kita, ha, okay, 500 ais jadi 150 je ais. Jadi berapa yang dah cair? Yang cair 350 tu betul, tapi 350 tu gram.
Okey, atau 0.35 kg. Okey, so kalau dalam kes ni 0.35 kg cari L. Jadi bila korang tekan kalkulator, korang akan dapat 51428 poin-poin lah. Okey, tapi tak muat, so cuba tak tulis tau. So joule kg negatif 1. Katakanlah, katakanlah korang nak juga pakai 350. Technically tak salah. Okay, kalau soalan tak kisah, kalau soalan tak cakap apa-apa, korang boleh je buat Q sama dengan ML. Okay, 18,000 sama dengan 350L. Boleh, tak salah. Tapi, tengok 18,000 bahagi 350, korang akan dapat 51 kan? Betul. Tapi, 51.4. 51.4 ni unit dia kena joule gram negatif 1 sebab ni dalam gram. Okay, ni tadi dalam kg. Jadi unit korang last kali kg ke? Okay, macam itulah cerita dia. Dapat ke ni? Okey, 1 sampai 7. Kat mana kita? 1 sampai 7 kat mana kita? Okey. So sekarang dalam exam, okey, dia akan pusing-pusing kat sini. Soalan dia biasanya dia akan kaitkan dengan situasi macam ni lah. Calculation semua pusing-pusing kat sini je. Right, kadang-kadang dia bagi pasal lengkung, pemanasan, penyejukan tu. Okay, itu tak sempat lah. Okay, tapi idea dia adalah formula dia Q sama ML. Kalau tiba-tiba ada alat elektrik, Q sama dengan PT. Okay. Kejap eh. Cikgu nak tambah lagi satu lah. Rasa macam tak lengkap pula kalau tak tambah ni. Kejap, cikgu tambah lagi satu. Okay. Sabar, cikgu kes. Okay, cikgu tak terangkan pasal lengkung pemanasan tau. Cikgu tak terangkan pasal lengkung pemanasan ni. Okay, explanation dia korang tengok dalam buku teks. Tapi yang sekarang ni cikgu nak fokus calculation dia. Okay, cikgu fokus dekat calculation dia. Sekejap ya. Dalam second. Okay, temperature degree Celsius. Okay, so katakanlah kita start dengan solid. Okay, katakanlah kita start dengan solid. Pepejallah, pepejal. So, cuba tengok dekat sini. Suhu dia, temperature dia bertambah ke tak? Dalam gambar bahagian ni. Okay. Temperature dia bertambah kan? Specific latent heat ke bukan? Haba pendam tentu ke bukan? Okay, bukanlah because the temperature increase. Tu point dia. Okay, sebab tadi awal-awal kita belajar haba pendam tentu, okay, haba pendam tentu suhu tidak berubah. Jadi antara PQ, QR, RS, ST, TU yang mana haba pendam tentu? Yang mana haba pendam tentu? Sekarang, ingat balik haba pendam tentu ataupun specific latent heat, temperature dia constant. So kalau temperature dia constant, dua bahagian ni lah. Yang ni dengan yang ni. Okay, so sekarang kita start dengan solid. Okay, solid ni makin lama dia makin panas tapi dia still solid. Lama-lama dekat sini dia dah tak panas dah. Suhu bukan tak panas, suhu dia sama, constant kan. So tapi dia jadi liquid. Okay, sekarang liquid makin panas.
Daripada liquid ni, ST dia jadi gas. Sekarang ni gas makin panas. Okay, tadi korang kata hamba pendam tentu atau specific latent heat adalah QR dan juga ST, betul. Sebab temperature constant. Sekarang cikgu nak tanya, QR dengan ST, which one specific latent heat of fusion hamba pendam tentu pelakuran? Yang mana haba pendam tentu pelakuran? Haba pendam tentu pelakuran adalah antara solid dan liquid. Fusion, yes, betul. Fusion, sorry. Solid dan liquid. Jadi QR lah. So itu cara nak tengok benda ni. Benda formula. Kalau nak kira. Okay. So kalau gitu ST adalah penguapan lah. Ataupun vaporization. Sekarang katakanlah, contohlah, contoh okay. Contoh soalan okay. Contoh soalan kata macam ni calculation lah. Okay. Dia kata benda ni adalah electric heater. Ini adalah lengkung pemanasan ataupun heating curve using an electric heater. Okay, given lah, katakanlah electric heater tu power dia adalah 300 watt. Okay, 300 watt. Okay, question dia adalah sabar jap, bagi cikgu fikir dulu. Tiba macam yeah. Oh, okay. Katakanlah asal-asal ni solid ni 3 kg. Okay, katakanlah asal-asal ni solid ni 3 kg. Okay, heater 500 watt. Question dia adalah berapa specific latent heat of fusion ataupun haba pendam tentu pelakuran. Itu soalan dia. Daripada graf ni, diberi pemanas ni, maksudnya dalam bekas ni kita ada mula-mula pembejal. Kita letak pemanas. Okay, lama-lama dia jadi cair, lepas tu dia panas, dia jadi wap semua ni. So dapatlah graf ni. Soalan dia adalah berapa specific latent heat of fusion ataupun haba pendam tentu pelakuran. Okay, Mayamira betul, Swita betul, Amar betul, Joshua betul. Aziz betul. Okay, Izzat kena check balik, something wrong somewhere. Okay, Britney pun sama. Danish pun sama, something wrong somewhere. Ika betul, Chong betul. Dalita check balik. Formula, cikgu rasa terbalik calculation. Okay, Ui check balik. Kenapa eh? Apa yang menyebabkan? Ah, menarik. Okay, kejap. Sambung. Kita akan sambung. Tapi cikgu nak tanya, specific latent heat of fusion atau pelakuran. Okay. Dia antara QR kan? So berapa masa kalau QR? Berapa time taken? Time taken dia adalah 20 second. Kenapa? Sebab ni kan saat daripada 50 dia jadi 70. So masa yang dia ambil dia adalah 20 saat lah. Kenapa kita ambil yang ni? Sebab haba pendam tentu pelakuran bahagian yang flat ni dan antara pepejal kepada cecair. So PT sama dengan ML lah. So P 500
20. M kita 3. Kita nak cari L. Ha, cekira balik. Ya anak-anak, betul lah tu. Tekan kalkulator, kita dapat berapa? Kita sepatutnya dapat 3,333.33 macam tu lah. Joule, kg, negatif 1. Okay, situ lah. Ha, tengok nombor betul-betul. Alright, soalan nombor 2. Ha, dah teka dah kan? Cikgu nak tanya specific latent heat of vaporization ataupun penguapan. Ha, kiralah. Berapa ya? Okay, Ladita betul. Swita betul. Okay, Joshua betul, Maya Mira betul, Diana betul, Amanda betul. Okay, kebanyakan betul lah tu. Alright, so still ada yang pelik-pelik sikit jawapan tapi tak apa. Tak ada masalah. Jom kita bincang bersama-sama. So dalam soalan ni formula sama. Okay, kenapa PT sama ML? Sebab okay, kita dah tahu ada power, ada time semua tu lah. Dan PT sama dengan ML. So power adalah 500. Tapi time kali ni berapa korang? Time. Time kali ni kita ambil lah 40. Kenapa 40? Sebab dia yang bahagian flat tu. Bahagian flat ni. Okay, sama dengan M kita still 3 sebab kita tengah cakap pasal benda yang sama kan. Lepas tu carilah L. So kali ni L value dia adalah yes, 6.6. Risau 6. Joule kg negatif 1. Itulah dia cara dia nak dapatkan conversion daripada lengkung pemanasan. Okay, so point dia jisim kekal. Yes, kita assume jisim dia kekal. Oh, 6.67 pun boleh. Kita assume jisim dia kekal sebab kita start dengan solid 3 kg. Lepas tu 3 kg solid tu memanas. Sampai sini 3 kg tu mencair. Lepas tu sekarang dah 3 kg cecair pula. Ha, macam tu. Itu assumption kita. Yes, bunda. Sorry, 6.7. Okay, itulah dia. Alright, so itu je lah cikgu nak cakap kat sini. So korang untuk lengkung ni 1 sampai 5 kat mana kita? Sementara tu cikgu stop recording eh. Terima kasih.